صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: توالينا بالرعاية والعناية والفضل وغيرهما مما لم تصل إليه بكسب. اللهم صل على سيدنا محمد. لأنك في محل الجمع. Ketika mana, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, engkau telah fana di dalam kami. Tawalainaka. Tawalaina. Ketika itu, kami pun mengangkat engkau menjadi wali kami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, caranya Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan kita walinya ialah birriayati, dengan penjagaan Allah, wal inayati, dan juga dengan bantuan dan keprihatinan Allah Subhanahu wa taala kepada kita, wal fadli, dan juga dengan kurniaan daripada dia, dengan kurniaan dan kelimpahan daripada dia. Wa ghairihima, dan selain daripada itu, mimma lam tasil ilaihi, bukan sakat riayah saja, bukan sakat inayah saja, bukan sakat kurniaan saja, tapi lain lagi daripada itu, banyak lagi, banyak lagi. Mimma, daripada apa sahaja. Jadi mimma, min tu ditab'id, daripada apa, maknanya
apa saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab kurniaan Tuhan tu luas. Kerana ayah Allah itu luas, inayah dia juga luas, tak terhingga-hingga. Bagaimana Allah melakukan penjagaannya kepada kita, Allah ambil berat tentang hal ahwal kita, kurniaan kurniaan dia pada kita tak terhingga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mengikut kedalaman perasaan hati kita dengan dia, mengikut ketinggian rasa kehambaan kita pada dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iaitu daripada perkara-perkara yang kamu tidak sampai kepadanya, ilahi ilama tu, daripada perkara-perkara yang kamu tidak sampai kepada yang Allah kurnia itu dengan usaha engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau tanpa usaha kita, dengan makna kurniaan dia, jadi tidak ada batasan kalau Allah mengurnia pada kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bayangkan hati seseorang awliya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada sebahagian para-para wali Allah, hati mereka itu, cuba bayangkan, hati mereka ialah hati Jibril, hati mereka ialah hati malaikat Mikail, hati mereka hati malaikat Israfil, hati mereka itu ialah hati malaikat yang menanggung aras Tuhan. Jadi kalau malaikat yang menanggung aras Tuhan tu yang Nabi tengok dalam peristiwa Al-Isra wal Mi'raj, dalam keadaan menanggung aras Tuhan, air mata turun seperti laut, seperti sungai, dengan mulut bertasbih, ngayak mata mengayak. Pasal apa? Takut pada Allah. Jadi bila kata wali ini, asas kewalian ialah takut pada Allah. Sebab itu kalau seseorang itu ulama, maka dia wali. Ulama ni asasnya takut pada Allah, bukan pada ilmu yang banyak. Ilmu yang banyak, kalau Allah tak bagi takut, tak timbul rasa takut. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bayangkanlah hati Rasulullah, bayangkanlah hati Rasulullah. Sebab Nabi ialah yang paling takut sekali pada Allah. Seperti mana yang biasa kita dengar Nabi sebut, ana atqakum billahi wa akhsha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aku ialah yang paling bertakwa kepada Allah, aku ialah yang paling takut pada Allah. Jadi subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Maka setiap hamba dinilai ketinggiannya di sisi Allah ialah takutnya kepada Allah. Takut pada Allah ni mendekatkan seseorang kepada Allah. Bila seorang tu tak berani nak tinggal perintah Allah, seorang tu tak berani nak buat apa yang Tuhan larang, itulah yang mendekatkan seseorang pada Allah. Ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ataupun kita kata takut pada Allah itu ialah makna daripada ketakwaan yang tinggi pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi sebab itu
bila mana seseorang itu paling bertakwa, dia paling mulia. Siapa paling bertakwa, dia paling mulia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling bertakwa di sisi Allah ialah paling mulia. Orang yang paling mulia di kalangan kamu ialah orang yang paling bertakwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kelebihan kita di antara seseorang dan seseorang yang lain bukan sebab seorang tu Arab ke ataupun apa ke, tapi sebab takwanya. Rambut sama hitam tapi takwa tidak sama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi semua itu bila mana Allah Subhanahu wa taala dialah zat yang maha kaya, maka kelimpahannya tidak dapat ditanding oleh siapa-siapa. Jadi semua-semua itu kalau Allah kurnia ialah sesuatu yang disebut dengan mimma lam tasil ilaihi bikasbin, iaitu yang engkau capai dengan tanpa usaha. Li'annaka fi mahal jam'i, kerana engkau pada ketika itu berada di mahal jam'i ataupun dia panggil maqam jam'i. Kerana seorang itu dah berada di maqam jam'i, jadi itu maqam sirna, maqam sirna diri, hilang diri dalam diri, hilang dalam Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala fama tawallahum ay asalikina illa ba'da fana'ihim fihi. Fama tawallahum ay asalikina illa ba'da fana'ihim fihi. Maka tidaklah ia, iaitu Allah, mengangkat mereka menjadi wali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fama tawallahum, hum tu ialah ay as-salikin, itu orang yang berjalan pada Allah. Illa ba'da fana'ihim, melainkan selepas fana' mereka, fihi padanya, pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila mana seorang tu telah tenggelam di dalam Allah, jadi ketika itu Allah Subhanahu wa taala pun mengangkatkan mereka menjadi wali. Wallahu subhanahu wa taala. Doakan insyaallah, moga-moga Allah ampun dosa kita semua dan jauh daripada kemurkaannya. Allah angkat kedudukan kita ke sisinya. Allah ampun dosa kita, Allah redakan kita. Jadikan Allah dengan kita sebaik-baik hamba dia. Allah angkat penyakit, Allah bagi kita sihat untuk beribadah dan taat kepada dia. Amin ya rabbal alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.